Sebelum ini telah pun kita bicarakan bahawa syariat Bible menyatakan bahawa khatan adalah wajib bagi setiap lelaki. Bukan itu sahaja, bahawa Bible menyatakan bahawa each one must be circumcised and this will be a physical sign. Dalam Genesis ayat yang ke-13, chapter yang ke-17 ayat 13, setiap anak lelaki mestilah dikhatankan dan khatan ini perlu dilakukan secara fizikal. Jadi ini bererti bahawa khatan adalah wajib bagi mereka yang menjadikan kitab Bible sebagai kitab suci mereka. Persoalan yang timbul ialah, mungkin anda tertanya-tanya, kenapa, benarkah ajaran ini wajib bagi orang Kristian? Kenapa ramai orang Kristian yang tidak berkhatan? Kalau kita perhatikan, dalam ayat yang ke-13 ini dijelaskan bahawa to show that my covenant with you is everlasting. Khatan secara fizikal ini hendaklah dilakukan untuk memastikan bahawa syariat perjanjian ini di antara aku dengan kamu, wahai Ibrahim, iaitu antara Allah SWT dengan Ibrahim, berterusan hingga hari kiamat. Berarti syariat khatan berterusan hingga hari kiamat. Dan Tuhan jelaskan kat sini, khatan hendaklah dilakukan secara fizikal. Seolah-olah gambaran Tuhan nak bagi tahu di sini bahawa akan tiba satu ketika nanti ada orang yang cuba selewengkan ajaran ini yang menyatakan bahawa khatan bukan secara fizikal. Khatan perlu dilakukan secara spiritual. Dan inilah yang berlaku sekarang. Ketika mana datangnya Paul membawa ajaran yang baru, apabila beliau mendakwa bahawa beliau adalah merupakan rasul yang diutuskan, yang diutuskan kepada orang ramai, beliau telah pun memansuhkan ajaran ataupun syariat khatan. Cuba perhatikan dalam Genesis chapter yang ke-17 ayat 13 dan ayat 14. Ayat 13 pertama menyatakan khatan hendaklah dilakukan secara fizikal. Yang kedua, perjanjian ini berlaku berterusan hingga hari kiamat. Yang ketiga, dijelaskan bahawa any male who has not been circumcised will no longer be considered of my people. Mana-mana lelaki yang tidak dikhatankan tidak termasuk di dalam kelompok umatku, because he has not kept the covenant with me. Sebab mereka sudah tidak melaksanakan syariat yang telah diperintahkan padaku ataupun perjanjian yang telah aku lakukan. Betul, kalau kita perhatikan ajaran yang dibawa oleh Saint Paul, so Paul melakukan reinterpretation ataupun mentafsirkan semula maksud khatan, di mana beliau menyatakan bahawa khatan yang sebenar bukan khatan fizikal. Dan dalam surat yang beliau utuskan ke Roman, ya, surat ke Roman chapter yang kedua ayat 28 hingga 29 dijelaskan, after all, who is a real Jew? Okay, siapakah sebenarnya yang dimasukkan orang Yahudi? The true circumcised, apakah orang yang berkhatan itu dianggap Yahudi? It is not the man who is a Jew on the outside, whose circumcision is a physical thing. Orang yang dianggap sebagai Yahudi ini bukan hanya diukur secara luaran, iaitu orang yang dikhatankan secara fizikal. Ini ayat yang ke-28. Kemudian Paul menekankan kat sini, rather the real Jew is the person who is a Jew on the inside, that is, whose heart has been circumcised. Seorang yang benar-benar Yahudi ialah orang yang benar-benar Yahudi di dalamnya. Mereka yang dikhatankan hatinya, mereka yang dikhatankan jiwanya. Di sini Paul memberikan penafsiran yang baharu dalam syariat khatan yang bercanggah dalam ayat Genesis tadi. Genesis ayat yang ke-13 dijelaskan bahawa khatan tidaklah dilakukan secara fizikal.
Boleh rujuk Genesis chapter 17 ayat 13, khatan hendaklah dilakukan secara fizikal. Sebaliknya, Paul menafsirkan bahwa khatan sebenar bukan khatan fizikal. Khatan sebenar ialah khatan jiwa. Mereka yang jiwanya dikhatankan, itulah ajaran sebenar. Inilah bentuk penyelewengan yang dibawa oleh Paul daripada ajaran yang dibawa oleh Nabi Isa AS. Nabi Isa menekankan khatan hendaklah dilakukan secara fizikal sebab baginda melaksanakan ajaran para rasul sebelumnya. Sebaliknya, Paul melakukan tafsiran yang jauh lari daripada ajaran Bible sebelum ini ataupun ajaran Old Testament, di mana beliau menjelaskan bahawa khatan yang sebenar ialah khatan jiwa, bukan khatan fizikal. Tuan, nampak tak di sini bagaimana penyelewengan berlaku yang dilakukan oleh St. Paul? Inilah yang disebutkan oleh Hans Kamm. Paul was the real founder of Christianity. Paul sebenarnya adalah pengasas agama Kristian yang sebenar.